Okay, ini jenis daun, ya. Ini pucuk dia. Pucuk. Jadi kita ambil di sini. Dia ada jus. Ya. Nampak? Jus ni ada luka kecil. Tutup. Ikat. Ini ikat. Ya, kemudian dalam masa 1 minit, 2 minit atau 3 minit kita buka, luka darah tu tak akan keluar. Untuk luka yang kecil sahaja. Nama dia selaput tunggul. Selaput atau, tunggul ataupun kami panggil rikan. Ataupun dipanggil bajun dalam bahasa saya, panggil cung bajun, rikan ataupun selaput tunggul dalam bahasa Melayu. Gunaan dia untuk luka-luka kecil. Menahan darah dari keluar terus. Untuk luka kecil. Itu saja. Kalau kena pacat boleh. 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 Pacat boleh sebab fungsi dia ya, jus dia akan menutup laluan yang darah tu keluar. Dan dibiarkan tahan sehingga ruang darah tu tertutup. Bila buka. Ya. Banyak. Cari daun yang besar-besar. Di sini memang banyak. Kalau sudah kena pacar kelintaran kan, selepas tu dia gatal kan, adakah ni boleh mengurangkan gatal tu? Yang tu tak ada dalam kajian kami lah, tapi yang ini cuma dia lebih kepada memberhentikan darah. Memberhentikan darah lah. Fungsi dia. Fungsi dia tu memberhentikan darah. Tapi yang untuk gatal-gatal tu tak ada dalam kajian kami. Itu mungkin kepada you punya antibody dengan you punya juice. Mikania Micrantha. It's a perennial creeping vine. It's originate from Central and South America. This big plant gets its nickname Mount a Minute because of its fast growth. It's colonised tropicana forests and agriculture land. This plant climbs tree and shrub, and when it left unattended, tree can be quickly covered from the sunlight. This big plant leaf actually is edible. You can eat it raw as a salad in Malaysia. We call it as a ulam, and it's quite popular in Penang and in Kedah.